Oke, Saiful, ini adalah video ketiga untuk buat iklan. So, kalau you sudah berada di dalam bisnes Facebook, dalam audience, untuk pergi ke tempat iklan, sama saja tekan sini yang 9 titik. Tekan ini, Ads Manager. So, dalam Ads Manager sini, akan keluar kempen-kempen yang anda buat di bawah business account. So kalau Saiful ada buat anda personal account, you boleh klik sini. Klik under your personal account, sini akan keluar juga. So ini business account, so kita boleh buat iklan baru. So iklan baru yang kita guna biasanya ialah engagement. So dalam engagement sini, apa yang kita nak engagement, kita nak post engagement, maksudnya ada interaksi. Kalau you nak buat training event terus, kalau you ada website untuk register, you boleh pilih ini. Lepas tu letak link website untuk register. So yang biasanya kita pakai ini, so mereka akan WhatsApp dengan kita ataupun tanya kita. So continue. So, bagi nama lah, kempen untuk apa. Iklan ni ialah untuk apa. Lepas tu, kita akan set sini, daily budget. Katakan RM15. So, ini daily budget, RM15. Ingat untuk set. Sebab kalau tak, default ialah RM165. Habis bankrupt. Kaya Facebook. So, buatlah dalam RM12 ke RM15. Lepas tu, next. So, sini ialah budget dan schedule. Mula bila, end bila, berhenti bila. So, biasanya saya set 1 minggu. Lepas tu, scroll ke bawah sikit. You boleh create new audience. Pilih satu-satu. Ataupun, sebab kita sudah create dalam video kedua, so kita boleh pilih daripada save audience. So kita ada 5-day course punya audience, so kita boleh pilih terus. So lebih cepatlah buat iklan. So kita boleh nampak kita punya target customer sini 700,000 orang. Lepas tu scroll ke bawah lagi, manual placement, sebab kita tak nak letak semua tempat. So katakan kita nak target orang yang main Facebook. Kita nak letak dalam feed saja. Maksudnya dia keluar dalam body message lah. So kita tak nak dalam streaming. Streaming maksudnya video ataupun masa orang cari ataupun dalam artikel orang lain. So kita tak nak. So lepas tu next lagi. So, kita nak cari post sedia ada. So, use existing post. Guna post sedia ada. Lepas tu tekan sini, select post. So, carilah post yang mana satu. So, katakan nak buat iklan guna post ini. Pilih, continue. So, Facebook akan bagi you tengok post yang anda pilih. Betul tak ini post yang you nak iklankan? So, kalau ini betul, post yang you nak iklankan. So, you boleh scroll ke bawah. Klik publish. Okay, saya tak nak klik publish lah. Ini cuma video untuk kongsi macam mana nak buat. Okay, terima kasih.